السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم اللهم يسر ولا تعسر وتمم بالخير yang يعني Tuan Pengurus Majlis Yang Berhormat Datuk Ahmad Marzuk Syari selaku Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Hal Ehwal Agama Yang Berusaha Puan Hajah Hakimah Muhammad Yusof Timbalan Ketua Pengarah Dasar Jakim Yang Berusaha Datuk Dr. Sirajuddin Suhaimi selaku Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jakim yang berusaha Tuan Haji Muhammad Fuad bin Apandi, Timbalan Ketua Pengarah Pengurusan Jakim yang berusaha pengarah-pengarah Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri, Majlis Agama Islam Negeri-Negeri, Yayasan Islam Negeri-Negeri dan Pegawai-Pegawai Ashabul Fadilah, Datuk-Datuk, Mudir-Mudir. Pengetua-pengetua, tuan-tuan dan para asatizah. As hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Pertamanya, marilah sama-sama kita merafakkan kesyukuran kepada Allah dengan izinnya Konvensyen Institusi Pendidikan Islam Lembaga Penasihat Penyelarasan Pelajaran dan Pendidikan Islam Agama Islam Lepai peringkat kemangsaan tahun 2021 dapat dilaksanakan dengan secara atas talian. Ia adalah merupakan sebahagian daripada norma baru selepas negara dan dunia dilanda dengan pandemik COVID-19. Terlebih dahulu saya mengucapkan terima kasih kepada pihak Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM kerana mengundang saya untuk menyampaikan ucapan dalam konvensyen kali ini. Dan saya juga ingin merakamkan jutaan terima kasih kepada Majlis Agama Islam Negeri-negeri Jabatan Agama Islam Negeri-negeri dan Yayasan Agama Islam Negeri-negeri yang sentiasa memberi kerjasama yang padu dan memberikan komitmen yang tinggi untuk memacu pendidikan Islam di negara kita. Semoga usaha dan kerjasama ini diteruskan dari semasa ke semasa. Sudah tentulah ucapan terima kasih yang tidak terhingga saya ajukan kepada pengurusi lepai yang berbahagia Prof. Emeritus Tan Sri Dr. Muhammad Kamal Hassan dan Timbalan Ketua Pengarah Operasi Jakim yang berbahagia Datuk Dr. Sirajuddin bin Suhaimi atas pembentangan kertas sebentar tadi. Daripada kedua-dua pembentangan kita dapat melihat akan peranan JAKIM bersama pihak berkuasa agama Islam negeri-negeri dalam memacu pendidikan Islam ketika era pandemik COVID-19 yang penuh mencabar. Kita terpaksa membuat beberapa penyesuaian sesuai dengan norma baru sama ada di segi sudut PMP-nya dan juga dari segi sudut pentadbirannya. Selama lebih dua tahun dunia telah mengalami pandemik COVID-19 yang turut terkesan kepada negara kita khususnya kepada pendidikan anak-anak kita. Sistem dan penjadualan sisi persekolahan negara juga tidak terkecuali daripada menerima kesan daripada pandemik ini. Kelas Al-Quran dan Fardu Ain, Kafa, juga turut terkesan dengan situasi yang sukar ini. Salah satu perubahan besar dalam metodologi penilaian Kafa ialah penggantian ujian penilaian kelas Kafa UPKK secara bertulis dengan modul penilaian kafa atau disebut sebagai MP Kafa yang berasaskan kepada kaedah lisan ataupun kaedah syafawi Keputusan melaksanakan MP Kafa merupakan suatu keputusan yang sukar walaupun di sana ada pandangan pro and con dalam hal ini Namun begitu, kita telah membuat keputusan untuk mencari satu alternatif bagi mencari jalan keluar bagi masa depan penilaian terhadap anak-anak kita. Maka, Alhamdulillah, pelaksanaan MP Kafa telah selesai. Diadakan selama dua minggu bermula daripada 15 hingga 30 November. 2021 yang lalu pada hari pertama MPIKFA saya berkesempatan turun ke sekolah pada waktu pagi lagi sebelum pelajar-pelajar masuk ke kelas dan program MPIKFA ini laksanakan saya turun di sekolah rendah integrasi agama Jawi saya Na Osman bin Aven di Bandar Tun Razak meninjau daripada secara dekat bersama-sama dengan guru-guru dan pelajar-pelajar untuk melihat perlaksanaan MPKFA. Saya sendiri melihat komitmen pihak sekolah, pentadbir, guru-guru termasuk pihak persatuan ibu bapa PIBG bersama JAKIM dan Jabatan Agama Islam negeri dalam memastikan yang terbaik demi pendidikan anak-anak kita hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Institusi pondok merupakan salah satu pusat ilmu di negara kita. Ia mula berkembang pesat sejak zaman Kesultanan Melayu yang menjadi pusat penyebaran ilmu-ilmu agama Islam. Para ulama dan tuan guru yang berilmu dan berwibawa telah menarik minat masyarakat mendekati institusi pondok untuk mendalami ilmu-ilmu agama. Malahan pondok di negara kita dahulu menjadi tumpuan pelajar-pelajar daripada Thailand, Indonesia datang untuk bersama-sama bagi mempelajari tentang sistem pendidikan pondok pada satu ketika dahulu penggunaan kitab turas yang ditulis oleh ulama Islam sejak berzaman-zaman sangat signifikan sebagai sumber rujukan pembelajaran. Kadang-kadang kita melihat perbahasan yang ditulis oleh para ulama di dalam kitab turas. Kita melihat perkara-perkara yang dibincangkan itu kadang-kadang bersifat futuristik. Ha? mereka mengandaikan beberapa permasalahan-permasalahan walaupun belum berlaku di zaman mereka ini yang menunjukkan tentang sikap kehebatan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada penulis-penulis dari kalangan para ulama maka sebab itu segala khazanah ini kita perlu kita teroka kembali maka hasilnya kita tengok ramai intelektual ilmu Islam Tempatan, lahir dan meneruskan kelangsungan ilmu di Nusantara Begitu juga dengan sistem pendidikan tahfiz Perkembangan tahfiz secara formal bermula pada tahun 1966 Yang diasaskan oleh kerajaan dengan tertubuhnya Kelas pengajian tahfiz Dan hafaz Al-Quran dan ilmu kiraat di masjid negara Antara pelajar perintis kelas ini ialah mantan imam besar Masjid Negara Tan Sri Sheikh Ismail bin Muhammad. Walaupun pada peringkat awal pendidikan tahfiz ini tidaklah mendapat sambutan dari kalangan masyarakat pada ketika itu. Tetapi alhamdulillah hari ini kita melihat tentang pendidikan tahfiz telah pun Ha, bermula dan mendapat sambutan yang hebat. Kalau dulu mungkin tafiz ini hanyalah diminati oleh ibu bapa yang berada di luar bandar. Tapi malahan Alhamdulillah sekarang ini juga menjadi tumpuan dari kalangan ibu bapa mereka walaupun mereka itu profesional dan mereka itu berada di bandar. Namun minat mereka terhadap untuk menghantar anak-anak mereka ke Institut Tafiz itu amat memberangsangkan kelas kelas pengajian dan hafal Al-Quran dan ilmu kiraat telah mengalami beberapa evolusi dan penambahbaikan sehingga dijenamakan sebagai Darul Quran Jakim dan beroperasi sebagai sebuah institusi tahfiz terulung di Malaysia hingga pada hari ini. Maka dengan sebab itu, Alhamdulillah, graduan yang keluar daripada Darul Quran Jakim, bacaan mereka dari kalangan mereka lahir daripada graduan ini, bacaan secara murattal, secara mujawat dan cukup baik. Kerana memang disanjung dan dipuji oleh masyarakat. Penawaran dan pembukaan tafiz berkembang ke seluruh negara. Hasil daripada permintaan dan kesedaran masyarakat Islam yang tinggi, penawaran di silbus yang dinamik dan pelaksanaan manhaj ilmu Al-Quran yang berkualiti juga telah menambat hati masyarakat Islam. Sehingga kini jumlah tahfiz yang berdaftar di Malaysia berjumlah 1229 buah dan jumlah pondok di Malaysia yang berdaftar ialah 266 buah. Manakala sekolah agama negeri, sekolah agama rakyat dan sekolah agama swasta berjumlah 1991 buah sekolah. Ini tidak dilupakan premis KAFA juga yang telah banyak menyumbang kepada pembangunan asas al-Quran dan parduain kepada murid sekolah rendah yaitu berjumlah 6335 premis. Hadirin-hadirat dan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Adalah amat mustahak kepada kita semua untuk berusaha melipat gandakan penguasaan ilmu asas agama di kalangan masyarakat khususnya generasi muda pada hari ini dalam mendepani revolusi industri 4.0 umat Islam tidak harusnya ketinggalan dalam dunia serba moden sebaliknya kita perlu mengambil peluang teknologi pintar yang dihubungkan dengan pelbagai keperluan kehidupan manusia sebagai contoh penggunaan teknologi pintar bagi tujuan pembelajaran dalam talian sumber rojokan ilmu, penyimpanan dan analisa maklumat dan sebagainya. Namun, kemodenan dan kecanggihan teknologi pintar masa kini perlu dipacu dengan etika dan akhlak. Dua perkara ini perlu diseimbangkan supaya penggunaan medium teknologi pintar dan kemenjadian insan yang ingin dicapai mengikut apa yang dihajat oleh syarak. Suatu tamadun tidak akan terbina tanpa ilmu yang tinggi. Sejarah telah membuktikan kecermelangan dan keunggulan sesebuah tamadun bergantung kepada ilmu pengetahuan yang dimiliki oleh masyarakat pada zaman itu. Al-Maududi ada menyatakan tidak wujud satu tamadun atau civilisation tanpa wujudnya ilmu dan pemikiran yang menghasilkan pembaharuan atau terjadi. Dalam konteks pentadbiran Islam, bermula 1 September lalu, ketika saya masuk secara rasmi ke Jabatan sebagai Menteri, Jabatan dan Menteri Hal Ehwal Agama, bersama-sama dengan timbalan saya, kita telah pun melakarkan empat inisiatif mantap telah diperkenalkan termasuk aspek pemantapan sistem pendidikan Islam. Program-program pengukuhan keluarga serta pembinaan akhlak mula menjadi teras program-program yang digerakkan oleh JAKIM bersama-sama agensi hal ehwal Islam. Kerajaan sentiasa komited dalam membangunkan pendidikan Islam. Salah satu pencapaian besar di bawah penyelarasan lepai ialah kejayaan menyelaras kurikulum agama sekolah-sekolah menengah kepada satu kurikulum bersepadu iaitu kurikulum bersepadu dini kurikulum bersepadu tahfiz yang dilaksanakan di sekolah menengah agama negeri sekolah menengah agama rakyat di negeri-negeri dan sekolah agama bantuan kerajaan SABK di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia dengan kejayaan ini kurikulum bersepadu tahfiz telah diterima oleh KPM untuk digunapakai pakai oleh semua sekolah tahfiz bagi mengikuti pendidikan Islam, mengikuti pendidikan tahfiz arus perdana. Selain itu dasar pendidikan tahfiz negara juga telah dibangunkan oleh JAKIM yang merupakan dasar yang menggerakkan usaha pelarasan pengurusan pendidikan tahfiz. Selain melonjak kualiti pendidikan tahfiz. Alhamdulillah dalam bajet 2022 menyaksikan tambahan sebanyak 40 juta menjadikan jumlah peruntukan sebanyak 140 juta berbanding dengan 100 juta pada tahun 2021 untuk baik pulih dan selenggara sekolah tahfiz, sekolah agama rakyat dan institusi pondok berdaftar. Inilah bukti komitmen berterusan kerajaan untuk memperkasakan sistem pendidikan Islam. Hadirin, hadirat yang saya hormati sekalian, sekali lagi saya mengucap sekalung tahniah dan syabas kepada JAKIM selaku urus dia serta agensi-agensi yang terlibat dalam menjayakan konvensyen institusi pendidikan Islam, lembaga penasihat pelarasan pelajaran dan pendidikan agama Islam Lepai di peringkat kebangsaan tahun 2021 pada kali ini. Saya berharap agama ini dapat diteruskan pada tahun-tahun akan datang. Semoga usaha ini diberkati oleh Allah dan dikira sebagai amal jariah kita. Akhir kalam saya sudahi dengan kalimah wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.